Assalamualaikum Hai semua Tutorial kali ni Umi nak share dessert penyejuk tekak Yang boleh dijadikan sebagai hidangan pencuci mulut Di bulan Ramadan nanti Ramai yang sangka pencuci mulut yang satu ni Susah nak sediakan Sebenarnya dessert yang satu ni lah yang terpaling senang Dan bahan-bahan pun tak banyak Cuma kena tahu teknik dan sukatan yang betul InsyaAllah akan menjadi cun cantik masaknya Sebut je krem brulee dah boleh terbayang kesedapan rasanya yang lemak berkrim, jiggly-jiggly gitu. Sekali suapan terasa nikmat kesedapan di tekak, terutama bila dimakan sejuk-sejuk. Satu cup pun tak cukup ni. Suka sangat bila dapat gula hangusnya yang nipis dan bila makan tu dengar krup krap krup krap Hai, sedap betul. Krem brulee ni adalah dessert klasik dari Perancis yang mana brulee bermaksud burn krem ha, krem brulee yang telah dibakar bahagian atasnya. Masya Allah tengok tu jiggly sangat kan lembut, lemak bergedi dan wangi sangat baunya. Nak tahu macam mana cara penyediaannya? Jom ikut Umi ke dapur. Langkah pertama pecahkan 3 biji telur grade A sebaiknya jika tiada boleh ganti dengan telur grade B, cuma tambahkan lagi sebiji. Ha, pecahkan telur ni, ambil bahagian yang kuningnya sahaja, dan pastikan telur tu masih fresh supaya mudah nak asingkan bahagian putih dan kuningnya. Ha, yang terbaik anda gunakan bahagian kuning tu sahaja untuk dapatkan hasil creme brulee yang lembut dan gebu, serta tekstur creme brulee yang halus. Seterusnya, Umi tambah satu sudu kecil creamy vanilla essence. Sebenarnya kena pakai vanilla bean. Ha, tapi Umi tak ada jadi boleh gantikan dengan apa-apa perisa vanilla. Yang terbaik guna yang jenis creamy ni. Baunya wangi sangat. Boleh dapatkan di kedai bakery. Kemudian tambah 35 gram gula caster atau boleh ganti dengan gula pasir halus supaya mudah larut. Ha, kemudian gunakan whisk Satukan kuning telur tu bersama gula kester. ha, Bagi betul-betul sebati ha, dan nampak macam berkrim gitu. Dah siap adunan ni, boleh ketepikan dahulu. Sukat 100ml susu segar full krim. Ha, tak kisah brand apa-apa pun boleh je. Kemudian tambahkan dengan 200ml dairy whipping cream. Ha, yang ni Umi gunakan brand Vivo. Susu dan whipping cream yang telah anda suka tadi, anda campurkan dan masukkan dalam periuk untuk kita masak sekejap atas api dapur. Buka api dapur perlahan je ha, dan kita akan masakkan sekejap adunan susu ni hingga naik meruap ha, sedikit sahaja. Jangan sampai adunan tu betul-betul mendidih, tak perlu. Okey, bila anda nampak di bahagian tepi tu, Ah ha, nampak tak dah mula berbuih halus gitu dah boleh matikan api dapur. Ah ha, tak perlu sampai betul-betul mendidih. Biarkan seketika dalam 2 ke 3 minit bagi adunan susu tu suam sedikit barulah perlahan-lahan dituangkan dalam adunan telur tadi sedikit demi sedikit sambil digaul sebati. Jangan dituang semua sekaligus sebab adunan susu tu panas nanti telur anda jadi egg scramble. Ha, masukkan sedikit demi sedikit hinggalah habis. Adunan susu dan telur dah sebati, jangan lupa untuk tapiskan supaya tak ada kerak susu ataupun lebihan kuning telur yang berbiji. Ha, supaya nanti hasil krem brulee kita teksturnya lebih halus dan licin. Kemudian anda boleh tuangkan dalam cup aluminium foil ataupun aa, cup kaca ke apa ke terpulang pada anda. Isikan aa, agak penuh cup tu. Ha, nampak kalau ada buih-buih kecil gitu kan, anda boleh sudukan keluar supaya hasil krim brulee lepas dibakar nanti licin je permukaannya. Ha, tak adalah berbuih ataupun menggerutu gitu. Untuk adunan 3 biji telur yang Umi gunakan ni, dapat lebih kurang 4 cup creme brulee. Dah siap tuang ke semua adunan, susun kemas cup aluminium dalam loyang yang agak besar, kemudian ada tuangkan dengan air panas atau air suam. agak-agaklah, ha biar tenggelam sedikit aa, aluminium cup tu. Kita akan bakar ah creme brulee ni dengan kaedah water bath. Ha mungkin ada yang tertanya-tanya, kenapa perlu dibakar dengan kaedah water bath? Kalau dibakar macam tu je boleh tak? Jawapannya boleh tapi bila dibakar dengan kaedah water bath ni hasil krem brulee anda lebih moist dan tak kering. Ha, nanti permukaan atasnya pun cantik je dibakar. Ok dah siap ni. Ha, jom kita bakar dalam oven. Pastikan oven tu anda dah preheat dahulu. Lebih kurang 10 ke 15 minit awal dan suhu di dalam tu dah maintain 160 degree barulah dimasukkan adunan creme brulee ni dan umi bakar selama 40 minit api atas bawah dan umi letakkan loyang di rak kedua dari bawah satu tips untuk tahu adunan creme brulee kita ni betul-betul masak sempurna siap je bakar try angkat aluminium foil tu dan anda goyangkan sedikit. Ha, jika bergedik-gedik gitu kan, jiggly gitu, ha, memang masak sempurna insya Allah. Tak over bake ataupun under bake. Dah siap bakar ni, anda sejukkan dahulu dalam peti sejuk lebih kurang 2 jam. Bahagi krim custardnya betul-betul set, ha, barulah anda letakkan gula di bahagian permukaan atasnya ha, sudukan lebih kurang satu setengah sudu kecil gula sapukan gula tu jangan terlalu tebal sangat dan yang terbaik anda gunakan gula kester ha, supaya gula tu mudah larut nanti bila kita bakar Ratakan gula kester tu bagi betul-betul merata di keseluruhan bahagian. Kemudian Umi gunakan blowtorch ni untuk cairkan gula tersebut. Ha biar gula tu cair berkaramel gitu dan menjadi hangus sedikit. Ha waktu ni kena hati-hati, api tu sangat panas. Yang ini kami gunakan blowtorch yang kecil je, ha jadi tak risau sangatlah. Jika anda gunakan blowtorch yang besar tu kena hati-hati. Api jangan terlalu kuat sangat. Panaskan hingga ke semua bahagian gula tu betul-betul mencair. Masya-Allah cantik sangat kan kejadiannya. Biarkan seketika dalam 2 ke 3 minit. Ha nampak tak sekecap je gulanya mengeras. Dah siap ni, umi tak terus makan. Biarkan lebih kurang 4 jam dalam peti sejuk bagi betul-betul sejuk. Ha makan sejuk-sejuk ni sedap. Cara nak makan krem brulee ni, ada gunakan sudu besi ketuk bahagian gula karamel yang dah keras ke atas tu. Kemudian anda angkat keluarkan bahagian krim custard di bahagian bawahnya. Okey kita bedah bahagian dalamnya kita tengok. Masya-Allah menjadi elok sangat tu. Dan hasilnya lembut bergedik-gedik. Tekstur creme brulee-nya pun halus mulus. Baunya wangi, rasanya cukup lemak berkrim. Memang terbaik. Gula karamel di bahagian atasnya pun just nice tak terlalu tebal dan tak terlalu nipis. Bila makan tu memang senang nak dipecahkan. Makan sejuk-sejuk ni memang layan, nikmat anak tekak. Sekian sahaja dalam tutorial kali ni. Jumpa anda di episod akan datang dengan pelbagai lagi resipi-resipi menarik hanya di channel Umi Atia Artif Kitchen. Jadi jangan lupa subscribe, like dan tolong sharekan video ni jika anda rasa bermanfaat dan tekan bell pertama untuk dapatkan notification video seterusnya assalamualaikum bye